last op standing. Aktif ke dalam deh. Oh my god, ini. Sorry ya. Sorry ya. Ni job shot sedap eh. Nama kena. Nama kena. Tak boleh. Baiklah. Mohon. Okey, dah straight, dah straight, dah straight. Let's walk it off. Tak apa, apa kau fikir kau benda ni? Dah masuk. Kelas tu. Kat aku. Bandit. Bandit kat aku, Ui, nasib si. Nasib ke tengok ni? Nasib gila. One last bullet lah left. Ambil kau.